Aduh. Alright gang, Assalamualaikum. Jadi hari ini kita nak buat fast check berkenaan dengan Forte 350 ni guys Yang ni adalah versi Bike Empire 96 yang dah ditransform dengan jajan-jajan dia guys Kat sini kalau korang tengok panel meter saja dah cukup menampakkan dia lain daripada yang lain dengan speaker JBL, sound system JBL gang. Kejap lagi aku kongsikan dia punya kedengaran sound dia macam mana, dengan handlebar dia aftermarket, dengan seat cover ni, dengan kat belakang ni top box yang ni 28 liter tak silap aku. Dan kalau korang tengok Forte ni, dia dah tak payah beli aftermarket punya apa ni, rack dia dah built in dan korang just tambah base plate untuk pasang top box korang Dan kat sini korang tengok kat depan ni dah ada crash bar dia. Inilah dia look daripada Bike Empire 96 Fortress 350 ni guys Tadi aku dah try dengan suspension dia ni pun not bad. So ini adalah aftermarket absorber daripada Naughty Boy. Dengan jentera ni memang sesuai lah pakai Naughty Boy punya absorber ni tak ada isu Dari segi comfort tu aku dapat rasakan memang ada. Dengan exhaust aftermarket ni Naughty Boy, daripada Naughty Boy, bunyi dia tadi pun letup-letup bawa tadi pun sedap gang, bawa tadi pun sedap. Kalau korang tengok yang ni sebenarnya dia just cover sahaja, sarung je, orang kata plug and play saja untuk seat yang sedia ada ni kan. Senang, dia plug and play, masuk je dah jadi cover yang pada aku cukup menarik nampak eksklusif lah sikit. Aku nak tunjuk kat korang sikit lah pasal Fortress punya card ni dia punya apa ni, chip card ni, sekali dia akan ada bunyi. Maknanya dia dah on lah. Dia ada kunci kat sini kan, tapi dia ada juga untuk safety sensor card ni. Sekali dia off dan kita tekan lagi sekali, dia akan dalam 2-3 second dia akan buka untuk seat ni. Seat, korang tengok dia punya handlebar ni, yang ni aftermarket handlebar yang dah ditukar juga dengan brake lever. Yang ni dia ada handbrake dia ada handbrake. Ni dia punya button untuk handbrake tu, punat dia ni, tekan untuk handbrake. Alright. So untuk pengetahuan korang, bila korang pasang je speaker JBL ni, sound system JBL ni, korang tak disarankan untuk pakai handlebar ni. Korang kena pakai handlebar yang standard lah. Tapi ini untuk showroom dia orang pakai untuk apa ni, reference pengguna. Sebab apa kan? Sebab bila korang pakai handlebar yang ni, dia akan sangkut dekat speaker ni. Dia akan sangkut dekat speaker ni. Dia tak boleh turn habis untuk membelok Jadi agak apa ni orang kata, bahayakan sikit lah untuk pengguna Dan kalau korang nak dengar dia punya sound system dia, just tekan je satu button ni untuk on dia punya sound system JBL. USB devices. Kejap lagi kita layan. No, I can't forget the scenes. No, I can't forget tomorrow. You there, but then I let you go. Berkenaan dengan windshield, custom windshield ni lah yang ada di Bike Empire ni Dan Fortress ni, dia punya pelarasan untuk windshield ni, dia dah
menggunakan sistem automatik. Yang ni kat sini button dia. Dan yang ni tahap minimum dan kita tengok tahap maksimum. Larasan yang paling atas sekali macam ni tahap tinggi dia. Dan kita tengok tahap minimum dia boleh turun sampai ke tahap ini. Jadi korang boleh pilih aras mana yang sesuai untuk pemanduan korang. Dia menggunakan sistem automatik. Tak perlu nak adjust secara manual. Ngam kan? Dan untuk pengetahuan korang, yang ni adalah windshield yang ada di Bike Empire. Dan dikatakan yang ni adalah windshield custom daripada Bike Empire 96 yang korang boleh dapatkan kat sini. Korang jangan terkejut dengan logo BMW kat sini. Tak ada isu pun sebenarnya kan. Bak kata orang Fortress dengan BMW ni boleh dikira pakai. Sebab ramai yang dah tahu kan, enjin Fortress ni pun pakai enjin daripada BMW. Alright, jadi baik gang, itu sahaja sedikit daripada projek solo bersama dengan Fortress 350 hari ini. Dan korang yang nak dapatkan full load accessories ni, korang boleh je lawati laman website Bike Empire 96 atau korang boleh je datang ke kedai sendiri. Korang kena tanya harga sendiri berapa untuk kos brake lever ni, JBL speaker ni dan aksesori-aksesoris yang lain. Jadi kalau aku nak detailkan satu-satu, banyak weh. Jadi korang kena tengok dekat laman web Bike Empire 96 dan korang boleh walk in terus, tanya sendiri berapa item-item ni semua. Semoga video ni bermanfaat. Terima kasih kawan-kawan yang menonton. Kita jumpa lagi gang. Assalamualaikum. Bye bye.